menarikkan menjadi ahli bersatu ni di kalangan orang-orang muda? Kemasukan bekas ahli Parlimen UMNO dalam Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu akan mengukuhkan lagi kedudukan parti itu di kawasan luar bandar. Perkara itu ditegaskan Pengerusi Bersatu Tun Dr. Mahathir Mohamad yang percaya anggota Parlimen berkenaan mempunyai sokongan yang kuat di akar umbi di kawasan luar bandar yang sudah tentu memberi kelebihan dalam meraih sokongan undi Melayu. Katanya apabila Bersatu mendapat tempat di hati orang Melayu, maka parti akan menjadi lebih kuat dan ia akan mengukuhkan kedudukan Pakatan Harapan di kawasan berkenaan. Beliau berkata demikian sebagai mengulas desakan parti komponen dalam PH supaya Bersatu tidak menerima pemimpin UMNO yang ingin menyertai parti berkenaan. Sebelum ini dilaporkan situsa DAP Selangor, Roni Liu Tian Kiu mengingatkan Dr. Mahathir selaku Perdana Menteri supaya tidak mengambil pemimpin katak, merujuk kepada ahli UMNO Sabah yang keluar parti untuk menyertai Bersatu. Mistakes made by the leader. Some are committed, some are not committed. But these people, they are followers. Leaders, they are not keen to go. But the followers, some of them have followed because they did not participate in formulating the policies of the party, or even leading the UMNO.